dia punya roundabout. Ya Allah, roundabout dia apa tu, boleh salah lorong je habis, kena horn. Kalau nak pergi ke kanan, make sure kena duduk sebelah kanan. Tapi kena tengok lorong dia ni, kena tengok dia punya jalur dia. Terus daripada kanan terus masuk kiri ya. Kalau lambat memang kena horn. Orang kat sini satunya pemandu-pemandu kat sini bagus. Kalau kita nak masuk simpang, dia akan bagi kita masuk simpang dulu. Kita nak melintas, dia bagi kita melintas dulu. Dia tak suka guna horn. Tapi kalau salah lorong macam dekat roundabout tadi, dia akan sound kita melalui horn yang sangat kuat. Tu dalam masa 2-3 hari memang tak faham dekat roundabout tu macam mana. Sebab kalau kita dekat Malaysia, roundabout tu kita akan ikut je. So itulah apa tu, pengalaman memandu kereta di UK ni ya. Banyak peraturan yang you all kena ikut lah sebenarnya kan. Bukan simply-simply nak langgar had laju, nak langgar lampu isyarat, nak langgar apa tu, apa tu tempat orang melintas. Terutamanya roundabout lah. Saya confused mula-mula memandu di UK ni adalah dia punya roundabout. Kalau kat Malaysia, kadang-kadang kita nak ke kanan, kita boleh je duduk kat kiri. Lepas tu kita cross dia pancung je kan. Sini tak boleh ya. Kalau kita nak ke kanan, daripada awal memang kita kena duduk di kanan. Dan cara nak ke, nak keluar susur ke kiri tu, dia kena ikut jalur line dia betul. Kalau silap, maksudnya anda akan di horn lah. Tapi orang kat sini kalau kau kena horn tu, maknanya dah memang teruk sangat lah tu. Sebab orang kat sini dia tak suka guna horn. Sebab semua pemandu kat sini menghormati undang-undang jalan raya, menghormati pemandu-pemandu lain dan menghormati pejalan-pejalan kaki. Gitu. Kalau anda kena horn, maksudnya memang anda teruk sangat memandu waktu tu. Gitu. Macam horn tu macam dia nak mengajar lah. Gitu kan. Itulah pengalaman. So itulah, saya tengah tunggu orang. Okay, itu saja. Okay, jumpa lagi. Jangan lupa share, subscribe TV, channel TV Huruhara ya. Nanti kalau ada pengalaman mandu yang lebih menarik, saya akan sharekan lah. Okay, stay tuned. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daripada kanan macam mana nak masuk ke kiri, kena betul ikut lorong dia. Tak boleh nak pancung-pancung tu semua tak ada ya. Gitu. So bila dah seminggu tu, dah mahir lah jalan kat sini. So hari ni cuaca sangat baik ya. Dekat Coventry ni panas. Tengok panas. Nampak panas ya. Cubalah keluar. Panas sejuk tau. Bukan panas terik ya. Sini panas sejuk. Dekat je nak pergi sekolah. Nak ambil apa tu, nak ambil orang dekat sekolah. So dalam perjalanan dalam lebih kurang 2-3 kilometer je. Gitulah. 2 kilometer atau 2 kilometer setengah 3 kilometer macam tu lah. Dalam 5 minit perjalanan. Bukan, dalam 7 minit perjalanan. Lebih kurang. So inilah suasana di Coventry. Yes. Dan suasana jalan raya ya. Kalau nak bawa kereta di Coventry di UK, itulah peraturan yang you kena ikut. Lagi satu, dia punya had jalan raya sentiasa betul tukar ya. Daripada 50 batu per jam. Di sini pakai batu ya. 50 batu per jam. Macam ni kalau kat depan, kalau dapat tengok dia dah tukar jadi 30 batu per sembot. Dekat tepi tu dia ada tulis 30. Gitu. Sini bukan simply-simply kau nak pecut ya. Tak boleh ya. Sini. Sini semua kena ikut peraturan. Kadang-kadang daripada 30 dia bertukar jadi 40. Gitu. So semua kena ikut peraturan. Tak ikut had laju, siap. Saman polis akan sampai dekat rumah. Gitu. Lepas tu dia punya had jalan raya, kebanyakan had jalan raya tu kelajuan akan ditunjukkan di atas.